dash owner buang, save. Okay. Welcome at save. Okay. Saya siapkan berapa yang saya dah register tadi. Add. Buang ini. Dash owner. Lakukanlah perkara tersebut. Jadi nama-nama email address yang saya simpan itu telah terdapat di dalam kontak. Jadi apa yang perlu saya lakukan? Anda boleh start buat satu email tujuan pengiklanan. Anda boleh iklankan apa saja. Jika anda ingin iklankan, contoh saya mengiklankan sesuatu, anda ingin mendapatkan lawak jenaka setiap hari di dalam email anda, pasti ia akan menceriakan hidup anda setiap hari. Cerialah sebelum memulakan pekerjaan. Sila subscribe di sini untuk mendapatkan lawak dan saya dan kami akan menghantar lawak-lawak tersebut setiap hari di dalam email anda. Klik di sini. Okey. Saya boleh buat iklan. Simple iklan saya. Saya boleh highlight di sini kalau saya tak nak letakkan email address. Saya tidak mahu meletakkan nama website saya. Saya boleh gunakan klik di sini dan klik di bahagian link. Saya masukkan website saya, contoh tutorial. whosnext.ws/gelakgila contohnya. Okey, whosnext.ws ini website saya. Saya klik OK. Cara percuma lawak, tajuk kena yang menarik sedikit ya. Saya bagi contoh saja. Okey, lawak-lawak hari-hari. Okey. Simple iklan. Jadi apa yang perlu saya lakukan? Saya hanya klik di tu ini. Lihat, saya mulakan dengan Yahoo Group. Sini terdapat juga email-email orang lain. Jadi saya mulakan dengan Yahoo Group. Pada peringkat awal ini, pada versi kali ini, saya mencadangkan anda iklankan dulu di dalam lingkungan 20 iklan. 20 Yahoo Group untuk sekali hantar. Lihat apa yang saya lakukan. Saya tekan shift. Saya masukkan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Okey, saya ingat Anjung Kedah selepas ni. Dan saya klik OK. Seterusnya saya hanya klik send. Dan saya klik OK. 20 grup saya telah hantar. Okey, saya telah menghantar 20 grup. Kalau satu grup tu ada 1000 orang, kemungkinan saya telah menghantar ke 20,000 orang. Jadi apa yang langkah seterusnya, klik dekat kotak send ni. Tapi sebelum itu, pastikan anda buat satu folder. Pastikan anda telah buat satu folder di sini. Apa-apalah nama folder tersebut, anda buat dengan klik add di sini, anda boleh letak satu folder. Jadi saya ni dah ada satu folder di sini. Saya klik di send tadi. Saya ambil contoh yang ini, yang baru saya hantar tadi, lawak-lawak ni. Saya klik di sini, move iklan. Movekan iklan saya tadi tu ke dalam satu folder nama iklan. Jadi kalau saya ingin menghantar lagi, saya hanya klik di iklan ini. Katalah saya ingin menghantar iklan lawak-lawak tersebut. Saya klik di sini dan saya forward sahaja. Lihat, apabila keluar saja yang ni, saya yang atas ni anda kena delete lah. Okey. Yang forward ni pun ujung kena delete. Dan klik di tu. Tadi saya ingat yang terakhir yang saya kena buat Anjung Kedah.
Saya type aja Anjung sampai dekat sini. Saya terus lakukan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Lepas ni saya kena barisan underscore. Saya klik OK dan saya hantar. Dalam masa yang singkat saya telah menghantar ke 40 Yahoo Group. Saya boleh tutup yang ini. Saya hanya forward saja lagi. Saya buang yang atas ni, saya buang forward email yang sebelum ni. Saya klik di tu. Saya ingat tadi barisan. Okey, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Business via internet. Yang last kali business via internet. Okey, saya klik okey. Saya klik send. Saya telah menghantar kepada 60 Yahoo Group. Okey, saya telah pun menghantar kepada 60 Yahoo Group. Saya boleh lakukan yang ini untuk menghantar macam-macam iklan yang saya telah savekan di sini. Jadi ia menjimatkan masa. Cuma pada peringkat awal anda kena mendaftar sebanyak mungkin. Dan daftarlah Yahoo email sebanyak 480 Yahoo Group. Okey. Selepas anda telah mencapai tahap tersebut, pada version ketiga saya akan mengajar bagaimana anda dengan sekali hantar saja anda boleh hantar terus ke 480 grup tersebut dengan sekali tekan. Tidak perlu lakukan 20-20 seperti yang saya ajarkan di sini. Tetapi untuk completekan 400 lebih, anda perlu mengambil masa yang agak lama. Tetapi dalam masa yang sama, anda perlu juga mengiklankan perniagaan anda. Jadi itu adalah sebab mengapa saya menyuruh anda menghantar 20-20-20 terlebih dahulu. Tetapi apabila Yahoo telah memberi amaran keluar perkataan sila masukkan random number tersebut untuk mengelakkan spam, kalau dah sampai tahap macam tu, tolong stop. Berhenti di dalam 2 jam, 1 atau 2 jam dan kemudian sambung lagi pengiklanan anda. Okey. So saya harap dengan tutorial kali ini anda boleh memulakan cara pengiklanan menggunakan Yahoo Group. Sekian, terima kasih.